nanti bekerja dinas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia karena kamu menyeru kepada kebaikan dan menekan kemungkaran dan beriman kepada Allah. Saya ingin mengajak kepada tuan-tuan sekalian, di antara hikmah daripada tuntutan kita melakukan ibadah puasa adalah untuk meletakkan diri kita supaya kita dapat bermuasabah dengan kehidupan masyarakat di sekeliling kita. Sebab itu tuan-tuan, ganjaran bila kita melakukan sedekah jariah sepanjang bulan Ramadan ini lebih besar kelebihan dan pahalanya daripada bulan-bulan lain. Kalau kita melakukan ziarah ataupun kita turun ke bawah melihat masyarakat kita akan dapati masyarakat kita yang hidup susah sebenarnya masih begitu banyak dalam masyarakat kita, berbanding kalau kita buat ibadah khususi tetapi kita tidak melihat dan meninjau kehidupan masyarakat. Mungkin kita akan bersangka masyarakat kita sama macam kita, ada duit, kita boleh membeli belah di bazar Ramadan, kita bersediakan peruntukan yang secukupnya kepada isteri kita, beli kuih-kuih bagi persiapan hari raya, tukar langsir, tukar perabot, sediakan bajet untuk pakaian anak kita. Sebab mungkin bagi kita kesenangan dan kelebihan yang ada pada kita sama juga macam orang lain. Tetapi bila kita turun ke bawah, bagi setengah-setengah masyarakat, bagi mereka nak menyediakan jualan berpuasa itu menjadi satu masalah. Kadang-kadang kita tengok kalau kita jualan berpuasa kita mewah dengan segala jenis makanan yang kita beli di bazar Ramadan. Tetapi setengah-setengah masyarakat kita hanya berpuasa cukup dengan ais itu. Mungkin ada 2-3 biji kurma dan juga berlaukkan ikan dengan telur ataupun hidangan yang sangat sederhana. Dan masyarakat kita ini pula menjalani kehidupan mereka dengan penuh kebaikan. Saya berpengalaman, boleh dikatakan setiap minggu, antara golongan yang saya temui dalam ziarah saya adalah 3 bulan. Kemarin saya pergi ziarah lebih kurang 13 buah rumah. Daripada 13 buah rumah yang saya pergi, 7 daripada adalah 3 bulan yang masih menanggung biaya persekolahan anak-anak. Ada yang anak masih di rumah sekolah, suami baru menikah kerja, yang dulunya sebagai isteri nak bekerja dari isteri rumah, jadi nak orang kata nak membiayai kehidupan anak-anak, terpaksa bekerja, tinggalkan anak yang masih kecil dan sebagainya dengan penuh kepayahan. Setengah-setengah ibu tunggal ini mereka ni tak boleh nak memandu, mereka tak ada motosikal pun tak boleh nak pandu, terpaksa pergi jalan kaki, terpinggalan bus bekerja daripada awal pagi dan lewat petang baru balik. Maknanya kehidupan mereka sangat sukar berbanding dengan kita yang kita ingin mungkin dengan kejayaan yang baik, pendapatan yang baik, maka kita boleh menjalani kehidupan dengan pendapatan sedia ada dan kita boleh bermewah-mewah dengan apa yang kita miliki. Sebab itu proses kita jalani ibadah puasa ini sekurang-kurangnya kita muhasabah bagaimana nikmat yang Allah berikan, anugerahkan kepada kita, kita bersyukur dan kita share, kita berkongsi kelebihan yang ada pada kita untuk orang lain. Kita tak boleh pentingkan diri kita sendiri. Oh, kita ada peruntukan secukupnya untuk kita. Bagaimana masyarakat kita? Sebab itu bila puasa ni tuan-tuan, dia tak kira orang miskin ke, orang senang ke, orang kaya ke, orang susah ke, sama saja di sisi Allah SWT. Sampai masa waktu dia nak sahur, sampai masa waktu dia nak berbuka, proses masa dan tempoh itu sama saja bagi seluruh masyarakat. Dan kita lakukan muhasabah supaya muhasabah ini akan membentuk pribadi yang sentiasa prihatin kepada kehidupan masyarakat kita. Kita tolong masyarakat kita. Hari ini kita tengok sebahagian di kalangan umat Islam seluruh dunia berada dalam keadaan yang sukar, berperang, menjadi pelarian. Saudara kita di Rohingya dibunuh setiap hari, tuan-tuan, dibunuh. Tak ada siapa yang membantu. Misi kemanusiaan nak hantar bantuan ke Islam. Rohingya ni tuan-tuan duduk kebanyakan jadi Arakan bersebelahan dengan Bangladesh. Bangladesh ni negara Islam, orang
Islam yang ramai. Kerajaannya melalui menterinya pun orang Islam. Nak minta kata suaka politik, nak minta bantuan, nak menyebelahkan sepadan pun tak digunakan oleh kerajaan orang Islam. Akhirnya dari pelbagai peraturan tempat termasuk dalam negara kita. Saya tak tahu di Pulau, kalau di Johor terdapat dekat 400 orang India yang lari sampai ke Johor, dan setiap hari bulan Ramadan kita bantu mereka, tempatkan mereka di masjid, di surau, kita beri mereka bantuan pakaian, makanan untuk mereka. Jadi ini nasib masyarakat kita yang terpulang kita lebih selesa daripada bagaimana nasib orang Islam di Syria yang setiap hari itu hari sedang dibunuh oleh kerajaan yang berkuasa. Maknanya masyarakat kita hari ini sebahagian menjalani kehidupan yang sama. Jadi tanggung jawab kita tentu nak tolong. Kalau kita tak boleh mampu nak tolong masyarakat Islam yang jauh macam di Rohingya, tapi macam mana jiran-jiran kita yang sekampung dengan kita, yang satu daerah dengan kita, bagaimana kehidupan mereka? Jadi kalau kita dapat menghayati kehidupan sebagai seorang muslim daripada kuasa yang kita jalani, tentulah kita akan sentiasa prihatin kepada masyarakat. Inilah sebenarnya natijah daripada kuasa yang kita jalani. Kalau kita kuasa, kita ada pentingkan diri kita dan keluarga kita, saya fikir tidak ada makna daripada kuasa yang kita lakukan. Kita pertama. Yang kedua, melakukan ibadah puasa ini bukan satu perkara mudah. Pertama saya nak sebut, kalau orang tukar rokok, dia nak pisahkan diri dia dengan rokok bukan satu benda yang mudah. Berapa jam dia terpaksa pindah. Orang kata dia terpaksa pisahkan diri dia dengan rokok yang menjadi tabungan dia setiap 1 jam mungkin sebatang atau 2 batang. Ini jihad kita. Jadi daripada jihad kita yang seperti ini, bagaimana kekuatan spiritual untuk kita kawal keinginan kita, kawal nafsu kita. Dan kenapa kita nak kawal nafsu dan keinginan itu? Bukan sehari, bukan 2 hari, tapi sebulan, supaya kebiasaan dan kelaziman yang kita buat, bila kita percaya menegak keinginan kita daripada perkara-perkara yang kita buat secara rutin pada bulan-bulan yang lain. Kalau kita ni kaki warung, kita mengetek tiap-tiap pagi, bagaimana kita nak kawal? Jadi kita sekurang-kurangnya kita tak pergi warung, apa yang kita nak buat? Kalau pukul 7 pagi sampai pukul 8 dekat warung, mungkin pukul 7 sampai pukul 8 kita boleh habiskan diri kita dengan membaca. Kita boleh gunakan masa yang bermanfaat untuk kita membaca buku-buku yang membawa kepada kecerdasan minda, supaya minda kita sentiasa terarah kepada perkara-perkara yang berguna untuk diri kita dan keluarga dan masyarakat. Jadi ini antara rahsia-rahsia kelebihan-kelebihan yang Allah perintahkan kepada kita untuk menjalani ibadah puasa. Tapi kalau puasa itu gagal untuk membentuk pribadi yang baik dan dianggap puasa itu sebagai satu proses tradisi semata-mata, mana sampai masuk bulan puasa kita puasa, lepas bulan puasa masuk bulan Syawal, hidup kita macam dulu juga. Tak ada orang kata kelebihan-kelebihan yang kita dapat dalam bulan puasa kita bawa pada bulan Syawal, kita bawa pada bulan Zulkaidah dan bulan-bulan yang lain. Saya fikir bulan puasa tidak menjadi suatu asas yang kuat bagi kita bagi melatih dan hidup kita yang lain. Sebagaimana yang saya sebut tadi, puasa itu membentuk pribadi yang bertakwa, yang melakukan kitab dari Allah SWT dan meninggalkan sebenarnya. Yang akhirnya yang saya nak sebut kepada kita, pada tuan-tuan sekalian dan kepada diri kita sendiri, puasa itu akan membentuk prinsip hidup manusia yang berdaya, manusia yang tidak takut melainkan kepada Allah SWT. Sebab itu tuan-tuan sekalian, puasa zaman Nabi SAW melahirkan pemimpin yang mengikut arahan dan perintah daripada kita. Umpamanya perang yang menjadikan satu pertempuran yang sangat sengit antara tentera Islam dengan tentera Islam. Tetapi pribadi yang hebat, yang tidak takut melainkan Allah SWT, yang mereka ini telah ditarbiyah untuk mendapat kemuliaan, kalau mati syahid. Inilah pribadi yang dibentuk oleh Nabi SAW,
yang meletakkan peperangan Badar itu sebagai peperangan yang terbesar dan terhebat dalam sejarah tersebut. Yang kita sambut sejajar dengan sambutan nuzul Quran, kita juga menyambut Badar Kubra pada setiap untuk mengulangi suatu sejarah yang menjadi satu tamadun kepada kehebatan tentera-tentera Islam melawan tentera kafir. Yang mungkin dari sudut ini tak banyak tempat orang sambut. Kalau kita tengok masjid, surau, kalau dia nak sambut, dia sambut nuzul Quran. Jarang dia nak sambut Badar Kubra. Kenapa kita sebut saja dalam konteks nuzul Quran? Kita pun khatam Al-Quran mungkin boleh sampai 2-3 kali pada setiap bulan Ramadan. Tapi kenapa dalam masa yang sama kita tak sambut Badar Kubra? Kenapa kita tak buat satu forum? Bagaimana rahsia di sebalik kehebatan tentera Islam? Menjadi tentera yang berani, tentera yang sedia di medan peperangan, sehingga termaktub dalam sejarah ulasan termasuk daripada kalangan orientalis yang pelik bagaimana tentera Islam jumlah 313 orang boleh mengalahkan tentera musuh yang jumlah 1000 orang. Ini menjadi suatu rahsia yang sepatutnya kita orang Islam jadikan ini sebagai satu pelajaran. Golongan yang sedikit tetapi tunduk dan patuh kepada Allah SWT mampu mengalahkan golongan yang jauh lebih besar, tapi golongan itu adalah golongan yang sesat di sisi Allah SWT. Jadi ini rahsia. Kalau kita ambil iktibar, insyaAllah kita hari ini orang Islam di Malaysia, walaupun kita masyarakat Madinah, sebagaimana majmuk masyarakat di Makkah dan di Madinah, kita boleh jadikan iktibar ketakwaan yang menjadi pakaian dalam Islam, insyaAllah akan melahirkan diri-diri yang kuat, yang berani, yang boleh menempuh badai perjuangan dan berkorban apa saja untuk memastikan Islam itu tinggi, Islam ya'ud wala yu'la alaih. Islam itu tinggi dan tidak ada mana-mana yang boleh mengalahkan ketinggian daripada ajaran kitab suci Al-Quran. Dan kita sebagai orang Islam mengambil iktibar daripada ini. Janganlah bila kita sambut bulan Ramadan kita baca Quran. Saya minta maaf lah, saya muhasabah diri saya. Kadang-kadang orang masuk bulan Ramadan gairah nak khatam Quran. Bulan lain tak sibuk, kadang-kadang seminggu sekali dia baca Quran. Bila masuk bulan Ramadan baru nak cari Quran. Quran dah sampai berlabuh dah. Baca Quran tak cukup sekali khatam, 2-3 kali. Persoalannya, adakah kita mengambil perhatian daripada isi kandungan kitab suci? Sebab kalau kita membaca Al-Quran dengan kita tidak tadabburkan, tidak menghayati isi kandungan Al-Quran, saya fikir dia tidak akan meletakkan diri kita terasa bergetar jiwa kita, terasa besar dalam jiwa kita apa-apa yang kita baca dalam ayat-ayat tentang ancaman Allah SWT, ayat-ayat yang membentuk diri kita. Orang yang berfikir, sebab itu dalam Al-Quran disebut apalah ya'qilun, apalah tatazakkarun, yang mengingatkan kita tentang bagaimana pentingnya kita berfikir, yang berfikir itu membawa kepada kita ingatan kita terhadap kekuasaan Allah SWT, ancaman-ancaman dosa daripada perbuatan maksiat yang kita lakukan, maka akan mengingatkan diri kita supaya kita sentiasa bertaubat kepada Allah di atas segala dosa-dosa yang kita lakukan. Mengingatkan juga kepada kita kesalahan-kesalahan kita dan mengingatkan kepada kita ancaman hari pembalasan, yaitu hari akhirat yang orang Islam beriman kepada hari pembalasan, di mana kita mati, kita dipertemukan kepada hari akhirat. Disitulah tempat sebenarnya bagi orang Islam untuk membuktikan ketaatan yang sepanjang dia hidup di atas bumi dan dibicarakan di suatu tempat di padang mahsyar untuk menentukan akhir kehidupan kita yang betul-betul hakiki, sama ada kita masuk dalam syurga selama-lamanya ataupun kita masuk api neraka Allah SWT. Perhitungan-perhitungan seperti inilah kita boleh peroleh daripada kitab suci Al-Quran. Kalau kita tak tahu, kalau kita hayati tentang maksud daripada pengertian kandungan kitab suci Al-Quran. Tapi kalau kita baca Quran 3 kali khatam pun kita tak faham kehendak Al-Quran, dia tidak akan terkesan dalam diri kita. Hati kita tak akan terasa apa-apa. Dia tidak menjadi penawar, dia tidak menjadi kuat.
Bahkan mungkin penyakit hati yang ada pada diri kita akan terus berkekalan dan berterusan sampai di masa. Sebab kita gagal untuk hal kita daripada kitab suci. Malah tuan-tuan, orang kafir, golongan orientalis dia hancur. Dia ada dia punya sampai di sekolah-sekolah universiti di barat. Dia ada pusat pengajian untuk kaji tentang kehebatan yang kita orang Islam ni. Quran hadirkan satu bahan perkandingan. Dapat hadiah siapa suara yang paling betul. Kalau doa boleh pergi ke tanah suci, dapat hadiah wang tunai berpuluh-puluh ribu ringgit, jadi satu kebanggaan. Tetapi kita gagal untuk membentuk diri kita. Al-Quran itu sebenarnya mujizat yang paling agung. Kalau kita hayati, insya-Allah dia menjadi bekalan dan panduan yang sangat berguna kepada kita di dunia dan saya fikir inilah barangkali beberapa pandangan saya sepenuhnya kita menjalani ibadah puasa. Mudah-mudahan puasa yang kita jalani akan membentuk diri kita bukan sekadar pada bulan Ramadan saja, tapi pada bulan-bulan yang berikutnya, supaya bila kita mati, kata Nabi SAW, orang yang menjalani ibadah puasa dia rasa hebat daripada puasa yang dia jalani, seolah-olah itulah puasa yang terakhir dalam hidup dia. Mati Tuhan itu puasa yang terakhir, dan mati dia itu dalam keadaan husnul khotimah. Mati yang akhir kalamnya berada dalam keadaan yang baik. Inilah yang kita kejar dalam hidup ini. Di samping malam Lailatul Qadar, malam yang menjadi rahsia Allah SWT yang penuh dengan 1001 macam kehebatannya, yang kalau kita dapat, alhamdulillah, itulah antara perkara-perkara yang mungkin menjadi sesuatu yang paling bermakna dalam hidup kita, insya-Allah. Jadi saya rasa sekadar itulah saya ingin mengucapkan selamat menjalani ibadah puasa. Mudah-mudahan kita menjadi orang Islam yang baik, hidup kita, mati kita, sudah kita diterima amal soleh kita sebagai orang Islam yang insya-Allah bila kita mati ditempatkan dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.